Kebenaran pergerakan dua orang dalam satu kenderaan sepanjang PKP fasa keempat bermula hari ini dan boleh melebihi 10 km jika membabitkan keperluan membeli makanan dan perkhidmatan kesihatan. JAKIM menafikan mengeluarkan dokumen panduan sambutan Aidilfitri dalam tempoh PKP seperti yang tular di laman sosial. Perinciannya dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.